siapa aku sebenarnya di sisi Allah. Okey, saat kita dah tak boleh patah balik ke belakang, apa peluang yang ada ni? Allah, kita bukan sebab berjalan ke belakang. Kita berjalan ke depan. Belakang tu adalah dunia yang kita tinggalkan. Depan kita tu adalah akhirat dan pasti kita akan menemui kematian untuk bertemu dengan alam akhirat. Kita pasti mati untuk kita bertemu dengan Allah. Kita Jadi tak ini ada sebab syafaat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabiullah kekasih Allah kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah pandang sungguh-sungguh Allah kasihan kat kita Allah beri peluang dan ruang berkali-kali jadi jangan sampai kita dah tua sahabat-sahabat muslimat masih lagi tidak mau taat kepada Allah bahkan masih bermaksiat kepada Allah. Sebab tu bila kita bermusafir, suami kita nak cepat. Oh, abang kena sampai dekat tempat ni sekian-sekian. Kenapa duk tanya je bila nak berhenti ni? contoh suami tanya gitu. Taklah abang tak sedar hati patut waktu ni dah duha dah. Tapi sebab abang nak cepat tak takpelah teruskan je lah perjalanan teringat je tapi kita tak sempat buat muslimat. rupa-rupanya kata nabi sallallahu alaihi wasallam kita dipandang dalam musafir itu dapat dua pahala satu orang bermusafir dengan niat kebaikan yang kedua muslimat dirahmati Allah tengah bermusafir ingat kalau kat rumah ni boleh solat duha tapi sebab kita nak cepat ada urusan tapi terhalang benda tersunat bukan kita tak solat subuh bukan tak solat zuhur asar tapi kita terniat kalau kita Paksa juga suaminya akhirnya lambat pula dia pergi meeting nanti ni. Eh, Rupa-rupanya kita dapat juga pahala bersolat duha walaupun kita hanya teringat. Sebab kalau kita bermukim, kita duduk di tempat tinggal kita, sahabat-sahabat, kita tak tinggal benda tu. Jadi bila kita bermusafir, kita tak dapat buat, Nabi kata dipandang macam orang berbuat. Sama macam ketika orang sakit. Ha, kan sakit teringat, jangan tak sembahyang. Ini sakit sikit kita tak sembahyang. Kalau terpaksa merangkak pergi bilik air, kita solatlah sempurnanya. Ha, jangan kita baca surah panjang-panjang pula, demam kita. Kita okay, baca fatihah cukup dah. Tetapi dipandang oleh Allah macam orang yang dapat pahala berjemaah. Kerana apa? Kerana sehat dulu digunakan manfaat itu. Masya Allah. Jadi perkara macam ni, Muzimak dirahmati Allah mengajar kita untuk bermuhasabah siapa aku sebenarnya di sisi Allah. Okey, saat kita dah tak boleh patah balik ke belakang, apa peluang yang ada ni? Kita berjalan ke depan. Belakang tu adalah dunia yang kita tinggalkan. Depan kita tu adalah akhirat dan pasti kita akan menemui kematian untuk bertemu dengan alam akhirat. Kita pasti mati untuk kita bertemu dengan Allah. Jadi tak ada siapa yang boleh lari daripada mati itu. Okey. Hari ini dengan badan yang tak mampu bergerak Allah hendak mengangkat darjat kita sekeluarga jika terus sabar dan redha. Ini maksud saya tulis dalam bab ini. Kan ujian tu bagi mak ayah kita nampak mereka uzur, nampak mereka sakit, kena ulang-alik hospital, tapi bukan ujian untuk mak saja sebenarnya, tapi adalah ujian untuk anak-anaknya. Ah ha, ujian untuk kita. Kita sebut benda ni. Saya sebut dalam family group, sahabat-sahabat, ini ujian untuk kita anak-anak mak sebab itu lagi sakit mak ayah kadang perasan tak ada yang makin rapat hubungan adik-beradik. Tapi ada yang makin diuji sakit orang tuanya makin jauh, makin salah menyalahkan. Semua kita usazah anak perempuan. Bukankah dalam Islam anak lelaki yang kena jaga? Dahlah kita yang jaga. Lepas tu abang tak tanya pula. Pampers, ubat, mak semua tak tanya. Sahabat-sahabat akhirnya makin jauh. Makin salah menyalahkan. Kenapa berlaku perkara macam ni? sebab dia tak nampak ujian mak ayah tu adalah ujian untuk kita juga okey hamba yang redha dengan ujian Allah adalah hamba yang dimuliakan Allah redha dengan ujian Allah adalah hamba yang dimuliakan Allah mak diuji sakit dengan redha mak nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu dalam satu hadis bahawa Allah Subhanahu wa taala sedang menggugurkan dosa-dosa orang yang sakit Sahabat-sahabat muslimat, bila kita berziarah akan orang sakit, jangan cerita benda-benda yang merisaukan pada dia. Ha, macam mana hari tu buat operation Itulah macam macam ni jugalah tak ada ni pun. Ha, Sama lah jiran saya dulu macam tu. Lepas tiga hari jalan terus. Ha, kan sahabat-sahabat, kawan tu kau keluar sekarang. Ha, kan? Jenuh kita kan. Kita sebutlah dekat dia insya Allah Paling kurang sahabat-sahabat dirahmati Allah. Sakit ni apa kata Nabi sedang digugurkan dosa-dosanya masya Allah. Mungkin kita yang lama dekat Masjid Al-Mu'minun. Ramadhan tak balik rumah yang 10 malam akhir contoh. Belum tentu lagi dipandang Allah, belum tentu lagi diterima Allah. Eh sahabat-sahabat kita tak tahu penyakit-penyakit hati yang ada di dalam ni. Tapi dengan ujian macam ni kita redha Allah sedang gugurkan satu persatu dosa-dosa kita. Itulah cara saya selalu memujuk mak eh bagi dia seronok sikit. Ha alah mak ni banyak dosa kalau tak sakit mungkinlah mak lupa nak beristighfar pada Allah. Jadi dia mengiyakan bila betul cara pujuk kita. Okay? Semoga bila bertemu Allah kelak mak menjadi hambanya yang dijemput masuk ke dalam syurga kerana telah habis gugur segala dosa asbab dosa asbab mak redha dengan ujian sakit ini. Jadi sahabat-sahabat tak perlu kita berada di atas pembaringan. Kadang-kadang kita diuji dengan pelbagai. Sakit dia. Terimalah qadar Allah. Ini takdirnya Allah. Sebab semua orang berdoa, minta dijauhkan daripada wabak. Semua orang dah patuh SOP. Semua orang tak nak dijangkiti. Tapi kenapa Allah singgahkan pada kita? Ada sebab. Kalau ini boleh menggugurkan dosa-dosaku, ya Allah ajarkan aku redha. Selalu sebut pada hati yang diuji dengan kesakitan. Sahabat-sahabat okay, muslimat, jadi kita bantulah mereka dengan doa insyaAllah. Okay? Eh? Dan seisi keluarga khususnya anak-anak mak yang bersusah payah mengambil peluang menjaga mak dengan baik. Turut diberi kebaikan oleh Allah. So dengan kalangan adik-beradik kita cakap mungkinlah tiap-tiap bulan kita bagi duit tapi tak baik di sisi Allah tu. Ada rasa aku seorang je bagi duit dalam lima beradik ni. Contoh kita takut kebaikan kita tu terbatal. Jadi muslimat, Allah nak bagi kita ni ada satu benda yang kita buat untuk orang tua kita yang boleh membuka syurganya Allah, Allah sakitkan mak ayah kita. So dalam lima beradik tu Allah nak tengok siapa yang paling ikhlas pun Allah pandang. Maka kalau ini boleh menggugurkan dosa-dosa kita, ambil peluang. Sampai ada orang sanggup berhenti kerja. Eh, sampai ada orang sanggup ketepikan peluang-peluang sahabat-sahabat mak saya tengah stroke dulu saya punyalah meratap kalau boleh bersujud depan dia mak kena bawa jemaah ni pergi Mekah ha, raya dekat sana akhir Ramadan macam mana mak tak payah nak sibuk-sibuk mak sihat kat sini ada adik beradik lain jaga tu tanggungjawab engkau pergilah buatlah yang terbaik eh kalau Allah kata kita jumpa nanti jumpalah tapi kalau Allah kata tak jumpa, kau duduk jaga sebelah mak pegang, tangan mak pun tengok-tengok, mak meninggal dah. Tak jumpa juga. Faham sahabat-sahabat dirahmati Allah? Maksudnya lapang dada orang tua. Sebab dia tahu walaupun jauh hatinya bersama. Ha, jadi kita pun boleh laksanakan kerja kita dengan tenang. Okay, jangan kita jadi ibu dan ayah muslimat dirahmati Allah. Kita rasa takut nak mati. Kalau mak mati seorang-seorang nanti anak mak tak pegang tangan mak, tak ajar mak ucap syahadah macam mana? Sebenarnya atas kita. Kita kuat, kita buat persiapan, kita tahu saat kematian tu boleh menjengah tiba-tiba. Sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah bukan kerana anak kita teman atau tidak. Bukan kerana doktor yang yang kita bayar mahal-mahal, bukan. Eh, tapi kerana iman dan ketakwaan kita. Sebab tu semua kita ada peranan macam ni. Eh, ada rasa untuk kalau aku mati nanti macam mana ya Allah. Sebab tu bila COVID ada ibu-ibu pengajian muslimat yang kita tak jumpa bila mereka kata Ustazah haji ni sorang-sorang je kat rumah Ustazah. Apa cara pujuk Ustazah Zaid? Tak apa cik, bagusnya Allah beri dekat haji Nanti mati sorang-sorang juga kan cik. Ha, kan ini adalah latih tubi yang Allah beri. Ulama Ustazah terasa. Ha, betul? Latih tubi yang Allah beri sahabat-sahabat akhirnya sorang-sorang. Kita takut muslimat dirahmati Allah, takut biasa beramai-ramai, Saat matinya kita ditinggalkan. Saat itu kita rasa macam Allahu akbar. Kenapa masa aku sihat orang datang keliling aku, tapi masa aku sakit seorang pun tak datang ziarah. Sebab tu di sana ada bahasa kan kita nak kenal sahabat-sahabat kita yang soleh-solehah yang baik-baik. Saat kita susah dia datang tak cari kita. Eh dia hulurkan tak bantuan. Ha, ada jenis kawan sahabat-sahabat bila kita senang dia berkeliling kita. Macam-macam yang dia tompang. Tapi bila kita sedih, bila kita susah, seorang tanya kabar pun tidak. Ha, tak payah pergi nanti kena jangkit COVID dengan dia. Bukan suruh pergi sebab kita tahu SOP. Tapi sekali dua minggu kawan tu sakit, telefon tanya kabar pun tidak. Eh, ha, WhatsApp pun tidak. Sangkut makanan kat pagar pun tidak. Hantar vitamin yang sehat-sehat dan bagus, bagus pun tidak. Masya Allah, tabarakallah sahabat-sahabat. COVID ni sangat mengajar. Saya sendiri mengambil pengalaman itu Masya Allah kan Berapa ramai sampai benda hari surau kami Kembali ke Rahmatullah sebab COVID okay, Adik-beradik keluarga sebelah bapa sepupu sepapat pak-pak penakan eh, sebelah bapa saya 16 orang meninggal asbab covid tak berjumpa eh, tapi muslimat dirahmati Allah besar hikmah kalau kita nampak satu persatu Allah tunjukkan sebab apa sebab kita tahu kita tak minta pun benda ni berlaku dalam keadaan saya ingat seorang anak kepada sepupu saya kuarantin satu rumah pagi-pagi dalam rumah sarapan makan bihun goreng si kakak nampak adik dah macam lemah tak larat suap makan bihun goreng ha, kan terlepas lepas suapan yang terakhir itu terlentok dekat kursi sebelah terus meninggal hanya berusia 22 tahun ha, kan sebab punca punca kalau nak ikutkan dia kena dekat tempat kerja dia Uh, jadi macam dah lama dia baru menjangkit dekat yang lain. Uh, jadi pernafasan dia tu dah saya tak boleh lupa abang saya satu flat yang sama ambil gambar polis datang dekat rumah dia pada jauh-jauh je tak boleh datang dekat. Dan ada seorang sepupu saya di GH Hospital Besar KL kami memang menangisi kematian dia sebab hari keempat baru boleh bawa jenazah keluar. Kenapa sampai empat hari muslimat ketika itu GH ada 100 ke 120 mayat. Masya Allah kan. Jadi abang saya ni ambil risiko lah. Sebab adik-beradik uh, yang sepupu anak-anak dia semua kuarantin. So abang saya imam dekat flat tu. Dia pun ambil tak takpelah kita je sedara yang dekat kat sini. tak Takpe kita pergi nak tuntut jenazah. Sebenarnya risiko juga tu daripada pagi duduk dekat GH dalam keadaan macam tu. Ambulan tu jangan cakap lah. Masya Allah. Okay. Jadi perkara-perkara macam ni rupanya antara hikmah sekarang makin mengukuhkan hubungan. Jiran-jiran yang dulu tak kenal, bila tahu dia kena COVID. Ya Allah bang, apa yang kita nak tolong ni? Ni seorang lagi ni dengar dekat grup taman ni. Ha, tolonglah beli sarapan nanti lebihkan sikit sangkut kat rumah tu. Tak pernah berkenalan, tiba-tiba berkenalan. Ha, dan sekarang lepas daripada COVID yang dulu tak dekat surau, sekarang ada dekat surau. Sebab apa? Muslimat dirahmati Allah hikmah. Ha, jadi kita nak cari Allah create satu benda untuk kita ni Untuk kita tempuh je Rupa-rupanya bila kita tempuh dengan satu amal soleh Berganda-ganda lagi perkara soleh yang kita boleh ambil peranan Yang kita boleh ambil cakna sama-sama Yang kita boleh rebut peluang untuk mengumpul pahla dan pahla lagi MasyaAllah okay? Jadi jangan pandang buruknya saja